Tak dinafikan, sejak mendirikan rumah tangga dan berhijab, kejayaan seni Amira Rosli makin meningkat naik. Bermula dengan kerjaya lakonan, selebriti cantik ini terus mengembang bakat bergelar duta. Dan kini diberi kepercayaan menggalas tugas sebagai pengacara program televisyen. Program yang dikendalikan pula bukan jalan-jalang, dah bertapak dalam industri lebih 30 tahun. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Habis gelap, terbitlah terang. Demikian metafora ujian melanda pelakon dan pengacara jelita Amira Rosli April lalu. Selepas kesihatan diri sendiri diuji gara-gara penyakit misteri, emosi isteri kepada Amar Baharin ini berlarutan terganggu apabila anak keduanya Era Arisa diuji penyakit keradangan saluran darah dikenali dengan nama Kawasaki. Bagaimanapun, selepas dugaan berlalu, pelakon drama rantaian Nur di TV3 ini beroleh pelbagai keindahan. Host Nona itu dipilih pengacara televisyen TV paling dipercayai pada anugerah jenama dipercayai Reader's Digest 2022 atau Reader's Digest Trusted Brand and People Awards baru-baru ini. Kemudian, dia disunting pula sebagai wajah kempen tudung Minas Blooming Adha 2022 Kembara Cinta untuk sambutan Aidiladha. Amar Baharin dan isteri kabarnya semakin mendekatkan diri pada agama Islam, sering berkongsikan aktiviti harian seperti menghafaz Al-Quran dan surah. Amar kerap memuat naik perkongsiannya itu menerusi laman IG untuk ikutan peminat dan juga followers media sosialnya. Antara surah yang dimuat naik Amar adalah seperti Al-Kahfi, Al-Mulk dan Al-Fi'i. Tidak berseorangan isteri kesayangannya, Amira setia di sisi menyokong aktiviti harian suaminya itu. Meninjau ruangan komen, rata-rata peminat turut memuji kelunakan suara pelakon jodita untuk bahagia itu mengaji Al-Quran. Nur Amira Izzati Rosli dilahirkan pada 24 Ogos 1991 merupakan seorang pelakon wanita Malaysia. Beliau memulakan kejayaan lakonan pada 2011 menerusi drama Jodoh, kemudiannya memegang watak utama menerusi siri televisyen Waktu Perdana Tersuka Tanpa Sengaja dan Cik Bunga Encik Sotong di Astro Ria, serta watak tajuk dalam drama No dan kesinambungannya di TV3. Selain kejayaan lakonan, Amira menjadi duta beberapa produk kosmetik. Beliau merupakan pemegang diploma teater di Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara. Amira memulakan kejayaan awalnya di TV Pendidikan milik Bahagian Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia pada 2009. Di mana beliau muncul dalam rancangan Mata Pelajaran Bahasa Melayu Tingkatan 2. Amira berkahwin dengan pelakon gandingannya dalam drama Tersuka Tanpa Sengaja Amar Baharin pada 11 November 2016. Sebelum ini, Amira pernah mengikat tali pertunangan dengan pelakon Dazrin Kamarudin, namun akhirnya memutuskan pertunangan. Selain itu, beliau juga memiliki wajah seiras pelakon wanita Indonesia, Nia Ramadhani. Pada 15 Oktober 2017, Amira dan Amar dikurniakan seorang anak lelaki bernama Akif Anaki Amar. November 2019, beliau mula bertudung. Pada 1 Februari 2020, beliau dikurniakan anak kedua, iaitu seorang anak perempuan bernama Aira Arisa. Dah habis. Tunggu dulu, korang pasti tak mahu ketinggalan atau terlepas menonton video-video sebelum ini. Video Hajah Mazwin Hamzah menghampiri 50,000 views, so korang jangan lupa tonton dan tambahkan views ya.